Assalamualaikum. Selamat tengah hari kawan. Jom kita top up lagi. Alhamdulillah ni saya beli bungkus lah. Kepala ni dapat RM6. Dia kata ikan bawal. Ni telur. Sayur sikit. Nasi kosong. Air saya tak beli. Air saya buat sendiri ke rumah. Lecas saya RM11. Alhamdulillah boleh lah. Dibanding hari tu saya beli kuah je. Biasanya jual ikan ni macam biasa RM4, RM5. Siap kuah. Kuah je lecas RM4 satu bungkus. Saya harap saya boleh bersabar.